Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa walaberi sekalian. Untuk memulakan video ini, saya nak tanya anda satu soalan. Kemerdekaan macam manakah yang kita mahukan dan adakah kita benar-benar sedang merdeka dan sudah merdeka? Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekarang ini saya tengah berada dekat Tugu Negara di mana Tugu Negara ini merupakan satu monumen yang memperingati para pejuang kemerdekaan tanah air. Tidak kira daripada uh, orang kita apa zaman mana pun, terutamanya mereka yang berjuang untuk membebaskan negara kita ini daripada cengkaman komunisme. Dan secara asasnya, Tugu Negara ini memang ada yang kontroversial dan sebagainya. Tetapi at the end of the day, ini merupakan salah satu daripada manifestasi perjalanan kita sebagai sebuah negara yang menuju ke arah kemerdekaan satu ketika dahulu dan ini merupakan satu tanda betapa kita sebenarnya perlu menghargai nikmat kemerdekaan yang kita ada. Tetapi itulah, menyebut tentang kemerdekaan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Merdeka macam mana yang kita mahukan? Dan adakah kita benar-benar telah merdeka pada ketika ini? Lumum mengetahui bahawa kalau sebut tentang kemerdekaan, biasanya akan dikatakan sebagai oh merdeka daripada penjajahan fizikal. British tidak ada lagi dekat negara kita, Jepun tidak ada lagi dan sebagainya. Tetapi itu kemerdekaan dari si fizikal. Kemerdekaan fizikal ini kita senang nampak tuan-tuan dan sekalian. Kalau tak ada penjajah yang datang jajah tempat kita, tanah tumpah darah kita, fine. Itulah kemerdekaan fizikal. Tetapi ada dua jenis lagi penjajahan yang berlaku secara tidak nampak yang sebenarnya lebih teruk menjajah kita sebenarnya menyebabkan kita tidak mampu untuk berfikir secara bebas. Yang pertama ialah penjajahan dari segi ekonomi dan yang kedua penjajahan dari segi ideologi. Dari segi ekonomi ini, straight forward tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, duit ini merupakan raja dekat dunia ini yang sebenar-benarnya lah. Sebab kita memang tahu, apa-apa saja perkara dekat dunia ini, pasti akan melibatkan duit. Dan biasanya, ramai orang yang sanggup untuk menggadaikan maruah mereka pun semata-mata kerana duit. Dan sekiranya kalau kita tidak mempunyai kewangan yang mencukupi, ekonomi kita tak pegang dan sebagainya, kita akan terus dijajah kenapakah Israel dapat orang kata apa de facto nya menguasai Amerika Syarikat dan seterusnya menguasai satu dunia kerana kewangan kerana duit sebab mereka basically nya memegang Amerika Syarikat dan Amerika Syarikat ini memang memegang pembedaharan yang terbesar dekat dunia jadi secara asasnya mereka ini memang kaya dari segi duitnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian tapi itulah dek kerana itulah ramai negara kat luar sana yang terpaksa tunduk di bawah perhambaan duit ini Termasuklah mereka yang terpaksa tunduk di bawah IMF dan sebagainya dan macam-macam lagi lah. Dekat negara kita pun tak kurang juga. Ada MP-MP yang terpaksa menggadaikan perjuangan mereka semata-mata kerana duit. Tak kira lah rasuah ke, nak dapatkan peruntukan ke apa-apa ke kan, sampai terpaksa sign MOU itu, MOU ni dan sebagainya. Sehingga menyebabkan mereka langsung hilang jati diri mereka sebagai pejuang yang sebenar-benarnya. Inilah satu benda yang kita perlu perjuangkan untuk kita bebas daripada belum duit ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian sama ada kita jadi kaya ataupun kita keluar dari sistem yang menekan ini tetapi itulah nak keluar sistem ini bukan mudah jadi apa kita boleh buat kita kena fight untuk kita jadi kaya untuk kita pegang ekonomi itu barulah kita dapat memastikan yang kita tidak dijajah dalam bentuk perhamban duit dan yang keduanya yang ini paling besar penjajahan ideologi yang ini cukup besar tuan-tuan sekalian macam-macam ideologi pelik-pelik yang melanda masyarakat pada ketika ini sama ada secara langsung ataupun tidak. Termasuklah faham-faham seperti lembu gila bodoh telajar, pluralism, liberalism, sekularism dan macam-macam lagi. Sehingga menyebabkan jati diri kita sebagai anak bangsa Malaysia ini, anak tanah Melayu ini menjadi semakin lama semakin terhakis. Ramai sekali dekat luar sana yang sanggup untuk mengutamakan orang lain berbanding mengutamakan jiwa kita sendiri, bangsa kita sendiri, agama kita sendiri. Dan ini kita nampak dengan jelas tuan-tuan sekalian berada di mana-mana saja. Dan dalam banyak-banyak penjajahan, penjajahan ideologi inilah yang paling bermasalah, yang paling teruk dan yang paling kerap sekali dapat menangkap manusia ini, terutama generasi yang akan datang, agar tunduk kepada dakyah-dakyah pihak-pihak tertentu. Yang, yang ini kita hanya boleh selesaikan dengan berjuang bersama-sama kita tuan-tuan sekalian. Kita kena berjuang untuk pastikan yang memang kita ini Dapat membebaskan diri kita, anak bangsa kita Daripada ideologi-ideologi yang pelik-pelik ini Kalau kita dapat bebas fizikal, bebas kewangan Dan juga bebas daripada ideologi yang pelik-pelik ini InsyaAllah ta'ala kita akan jadi bangsa yang benar-benar merdeka Tetapi sehingga itu memang kita masih lagi belum mengatakan bahawa Kita adalah bangsa merdeka, tuan-tuan dan puan-puan sekalian Perjalanan kita masih jauh lagi Soalnya Adakah anda akan berada di barisan hadapan untuk memastikan yang kita benar-benar berdeka? Ataupun anda juga bakal menjadi salah seorang daripada mereka yang terus menanamkan ideologi-ideologi ataupun benda-benda yang pelik-pelik itu sehingga menyebabkan bangsa anda sendiri tidak berdeka. Tepuk dada tanya iman sebelum anda ditanyakan soalan ini. Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?